Camila. Aqui. Hindi mo main eh. Masukin na lang. Apo na muna niya. Galong. Ah, masuk. Masuk. Join. Mari lah. Masuk. Eh, bau saya korang. Tengok masuk kan? Masuk. Nice. Alah, tengok lah. Oh, tu masuk. Dalam tu sebab gila tu. Macam tengok. Hilang. Banyak? Dia hilang tapi banyak, nampak banyak agak. Eh, banyak lah. Dah dua ikut. Eh, ramai siapa? Tadi last masuk.